Hai, salam sejahtera. Hari ini saya nak tunjukkan kepada anda bagaimana untuk mereka cipta ventilator fan untuk bahagian dapur, yang mana bahagian ini akan menyedut asap memasak dari ruang hingga keluar. Ini saya buat sendiri daripada kayu pelet. Dibuat berbentuk empat segi dan saya menggunakan kipas yang mempunyai bateri yang boleh di charge. Bila saya buka, maka bunyi akan sedut. Dia akan sedut asap dari sini, akan masuk melalui batang paip yang saya buat sendiri dari dapur hingga keluar jendela. Jadi sedikit sebanyak benda ini akan mengurangkan asap daripada dapur yang terlalu banyak, yang boleh menyebabkan bau yang tidak sedap memasuki atau melekat di ruang tamu. Jadi sekian saja. Sekian, terima kasih daripada saya, Nazira Nasir.